Nak makan roti sarang boleh datang dekat di Laila Cafe Indra Mahkota Kuantan. Cari je dalam Google Map. Waste. Pilih sarang dia nampak tu. Dia bulat je. Burung apa ni? Lontok roti sarang burung ni. Ini ni. Dia tergaya. Dia ropo-ropo tu. Satu tu boleh. Ini dia cari dia. Lepas tu letak atas. Macam ni lah. Apa? Ada abang letak telur ke apa? Ada telur. Ada dia. Ada lagi. Sabar. Tengok macam mana cara. Boleh. Roti sarang burung. Ada letak telur. Ada letak telur. Nak tiga, nak empat. Nak tiga dan empat boleh lah atas kita lah. Lepas tu dia melekat lah dengan. Jadi melekat lah. Makan boleh datang ke di Laila Cafe Indra Mahkota.